35. Serius, Pak? Tinggal Kampung Lumut. Kampungnya Singamatan, simpang 11. Oke, pergi. Apa lagi, Kak? Ija ayam. PKN ayam. Ija kambing. KEEU kambing. Ija sayur. KUM sayur. Ija harimau. KUEM harimau. Ija perahu. KUEM perahu. Ija makan. PKN makan. Ija buah. PKN buah. Ija jambatan. JUM jambatan. Ija kerbau. PAMTA kerbau. PKM kambing. Ija katak. PKN katak. Ija nama Kampung Sungai Matan. Kampung Sungai Matan. PKN Sungai Matan. Ija security. KKN security. Ija Asgar. KEMBUN Asgar. Ija polis. PKM polis. Ija bomba. PKUM bomba. Ija bulan. Tikus. KKN tikus. Ija bulan. PKUM bulan. Batu saja. Bye bye. Terima kasih.